kami kaya tu. Tapi tuan-tuan, sebab tempat kami ni kena buat sekolah agama. Masyarakat kami ni tuan-tuan semakin hari semakin jadi-jadi. Tuan-tuan, suasana tempat kami tak sama macam sini, tak minat dengan pengajian. Bila buka sekolah agama, alhamdulillah sekalian, orang tak pun minat bila kita tawarkan untuk kaki miskin yang kiri tuan-tuan kecuma bahawa ada sambutan. Mau tak mau kami kena buat sekolah agama. Tempat kami dah syat tuan-tuan. Remaja-remaja, pemuda-pemuda tempat kami, antara pendek tuan-tuan, dia banyak yang terlibat dengan dadah. Jadi tuan-tuan mungkin di pantai tu, laut tu mudah jalan laluan dadah dimasuk. Tuan-tuan, hadirin sekalian, ni masalah dadah ni dah merebok ke buluk sekolah benda. Kita balik tuan-tuan program, saya dengan sahabat saya balik program pukul 3 pagi, hampir pukul 3 pagi ada buluk sekolah benda tidur atas jalan. Kalau kita turun-turun tengok, mereka bukan tak ada rumah, ada rumah. Kita kenal dia nak sapu atau kampung juga. Tuan-tuan, dia bukan mampu kan ambil awak, dia bukan ayah kan ambil dadah, pedah. Tapi tuan-tuan, dalam tempoh genggam plastik, tangkat tangan mereka. Bila kita ambil plastik tu buka, dalam plastik tu ada botol tinggal. Kita ambil tinggal tu sampai kering, mereka punya sudut. Ni budak darjah 4, darjah 5, darjah 6, tuan-tuan sekolah penduduk. Dia contohi abang-abang yang tak, dia pun tak mampu nak beli gandul, tak mampu beli dadah, maka yang tu dia buat. Tuan-tuan, ni masyarakat tempat kami. Dan budak-budak ni lah kami kutip bagi pengajian percuma habis sekali. Satu lagi tuan-tuan, tempat kami yang kita takut bala musibah Allah sampai. Baru-baru ni sebelum Ramadan, seminggu sebelum Ramadan. Jenuh kami tuan-tuan. Terpaksa menjawab, terpaksa tuan-tuan bantu selesaikan masalah ni. Satu budaya pelik berlaku tempat kami ni. Bila suami pergi ke laut, dia ke laut ni ada satu nelayan tu, nama dia Pukat Jeruk. Pukat Jeruk ni dia 2-3 hari pergi ke laut baru balik. Bila pergi buka cuba, isteri dah muda buka pintu belakang dan lelaki lain masuk. Sebelum Ramadan ni, tiga orang yang ditangkap tuan-tuan. Ditonton hampir sekadar. Ni antara sedikit. Tak semua tempat kami ada dan benda-benda macam ni. Kenapa tuan-tuan? Kerana tempat kami majlis ilmu mati tuan-tuan. Tempat tuan-tuan selama ni sosial dia tinggi. Sama tempat kami pun tinggi ke sosial. Tapi tempat tuan-tuan sosial tinggi, tapi majlis ilmu hidup, majlis surau hidup. Surau ofis pun hidup. Tempat kami majlis surau tuan-tuan semua mati. Sebab tu tuan-tuan pertahanlah majlis ini supaya masyarakat kita tak rosak habis sekalian. Jadi tuan-tuan, nilai yang kami buat, kita bagi pengajian percuma, kita ambil putih tuan-tuan budak-budak ini cuma. Tuan-tuan, kalau ada rezeki, marilah ziarah tempat kami. Panggil semua Allah tuan-tuan, tuan-tuan nak ambil pamphlet tu pada. Cuma pamphlet tu ada sedikit kesilapan, tak ada alamat. Kalau tuan-tuan nak alamat, tuan-tuan ambil kumpul wakaf pun. Ada alamat kat atas tu tuan-tuan. Kita tuan ambil pamphlet kata tak ada alamat, kata saya burung pula. Tuan-tuan tak ambil harap. Kata saya burung pula, tuan-tuan tu dia tercetakkan tu, dia tak buku alamat. Dia ada alamat, ada kat kumpul wakaf tu ada hadis sekalian. Kalau tuan-tuan nak sumbangkan, anda dahulukan dengan jaza pengumpul wakaf jaza. Mudah-mudahan Allah berkati kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.